Ini kewajipan baca Al-Fatihah dalam solat. Kalau tengok dekat sini dia ada tafsir Jalalain, tafsir Ibn Katsir, hadis Nabawi dengan hadis kursi. Jadi kalau ikut tu aku membahagi solat antara aku dengan hamba aku. Dia ada terang lah sebuah sedikit tentang surah Al-Fatihah ini. Berikutnya adalah hakikat mendirikan solat surah Al-Baqarah ayat surah yang kedua, itu ayat yang ketiga. Jadi kat sini dia ada hadis kursi, hadis Nabawi, hadis Solihin dan tafsir Ibn Katsir dengan tafsir Jalalain. Berikutnya tentang keteguhan Nabi Muhammad SAW dalam berdakwah, ayat 6 hingga 7. Nasihat dan pengajaran, Asbabun Nuzul, Riyadus Solihin, Sirah Nabawi dengan tafsir Jalalain. Kalau surat berikutnya sikap orang munafik terhadap dakwah, bagi ayat yang ke-19 dalam surah Al-Baqarah. Jadi kat sini dia ada terang Sirah Nabawi, hadis Arba'in Nabawi, nasihat dan pengajaran, hadis Nabawi. Hikmah di sebalik penciptaan lalat dalam ayat yang ke-26 dan surah Al-Baqarah. Di kat sini penyucian diri, hadis Nabawi, Timun Nabawi di mana racun dan penawar pada lalat, hadis kesihatan. Dan berikutnya pada ayat 37, Allah Maha penerima taubat. Di kat sini diterangkan tentang Asma'ul Husna, Riyadus Salihin, hadis Nabawi dan doa Asma'ul Husna. Dan berikutnya pada ayat 43 hingga 44, seruan melaksanakan solat. Di kat sini ada tafsir Ibn Katsir, Riyadus Solihin, hadis Nabawi dengan hadis kursi. Dan berikutnya adalah Musa AS balasan bagi penyembah patung anak lembu dalam ayat yang ke-54. Tafsir Jalalain dikisahkan kisah tentang Nabi dan Rasul, hadis Arba'in Nabawi, hadis Nabawi, nasihat dan pengajaran. Dan berikutnya pada ayat yang ke-58, tipuan syaitan dan penyakit ta'un, penyucian diri, hadis kesihatan, Riyadus Solihin dengan tipu Nabawi. Dan berikutnya adalah tentang kisah penyembelihan Nabi lembu betina pada ayat 67. Dia ada nasihat dan pengajaran, hadis Nabawi, hadis Arba'in dan kisah Nabi. Dan yang berikutnya pada ayat 74, menjauhi hati yang mati, penyucian diri, hadis kesihatan dengan tibu Nabawi, penyakit hati dan badan lah kat sini. Berikutnya adalah tentang perintah pengesaan Allah pada ayat 83. Dia ada bagi tentang tafsir Jalalain, tafsir Ibn Katsir, Riyadus Salihin, hadis Nabawi dan hadis kursi. Pada ayat yang ke-84 hingga 85, membunuh adalah dosa besar. Jadi ada hadis kursi, hadis Nabawi, Riyadus Salihin, tafsir Ibn Katsir. Berikutnya permainan syaitan terhadap umat Yahudi pada ayat yang ke-90. Penyucian diri, Syama'il Muhammadi, bentuk tubuh Nabi Muhammad SAW, hadis kesihatan dengan tibu Nabawi, tuntutan Rasulullah tentang makan secukupnya. Pada ayat 94, sidik, iaitu benar, jujur, lurus, tulus. Dia penyucian diri, Riyadus Solihin, hadis kesihatan, tibu Nabawi. Bertawakal kepada Allah pada ayat 102, penyucian diri, Riyadus Solihin, hadis kesihatan dengan tibu Nabawi ni tentang penyakit kusta. Solat melahirkan kebaikan pada ayat 110 dan 111. Kat sini dia bagi tafsir Al-Tabari, hadis Arba'in Nabawi, hadis Nabawi, hadis kursi. Berikutnya tentang solat menghadap ke arah kiblat pada ayat 115. Ada tentang tafsir Ibn Katsir, hadis Arba'in, hadis Nabawi, hadis kursi. Ibrahim AS, Allah menguji Ibrahim dengan beberapa kalimah pada ayat 124. Kisah Nabi dan Rasul, hadis Nabawi, hadis Arba'in, nasihat dan pengajaran. Ibrahim tu salah seorang manasik tata cara haji pada ayat 128. Tentang doa diterima, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Berikutnya tentang Allah Maha mengetahui pada ayat 137.
ada ayat Asmaul Husna yang Nabi guna. Perpindahan arah kiblat solat pada ayat 144. Ni dalam ada Ibnu Katsir, Riyadhus Shalihin, Hadis Qudsi Nabi Nabawi.